Ayo, ayo ngaji itu ini. Ya. Pintar, terus. Ayo jangan guyon. Pintar. Terus. Ayo. Pintar, terus. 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 To. Kalau enggak ada titiknya itu to. Terus. Kalau ini ada penjangannya. Ka, terus. Terus. Ayo terus ucuk mainan. Yang ini loh, apa ini? Lo. Terus. He. Terus. Ko. Pintar. He. Pintar. Terus. Do. Pintar, terus. Iki. Terus. Ay, jangan garuk-garuk mulu lu aja. Ah, pintar. Baala. Terus. Ko. Pintar. Ko. Ko iki lo, iki lo. Do. So. Sha. Terus, ayo nanti dapat hadiah kalau bisa semua. Ini. Ini lo. Terus. Ha. Terus. Ha. Nah, terus. Yang ini, ha. Ini loh sekarang. Sia. Terus. Ha. Ha. De. Pintar. Wah. Terus. La. Nah, terus. He. Terus. Do. Pintar. He. Terus. Lo. Nah, sodokol. Lo full asih. Mana putih. Mana bukunya putih?